ada yang bertanya saya berkenaan cerita saya mengajar buat roti canai kepada saudara angkat saya di Sungai Duri, Kalimantan Barat, Indonesia. Ya, saya ada ajar cara buat roti canai sebab mereka semua teringin nak makan roti canai. Diorang kata diorang tak pernah makan roti canai. Yalah, mungkin di situ mereka cakap kurang kaum India dan tak ada pengaruh makanan daripada India. Kuah kari pun tak ada. Rempah kari pun tak ada jual, mereka kata. Saya terpaksa bawa dari Malaysia. Jadi mereka kata mereka teruja nak tahu macam mana rasa roti canai itu, dan mereka terkejut bila saya kata boleh buat sendiri kat rumah. Itu yang saya bawa serbuk kari dari Malaysia, dan saya dah siap sedialah dengan ilmu yang isteri saya ajar. Sebenarnya yang pandai buat isteri saya. Saya ni tak berapa pandai sangat, tapi saya dah belajar buat awal lah supaya tak kantoi. Maksudnya supaya berjalan dengan lancar lah, sebab isteri saya tak ikut dia untuk yang pertama kali ni. Jadi saya ajarlah buat cara roti canai. Mudah aja, menggunakan 1 kilo tepung gandum. Cari 1 kilo tepung gandum. Sukatan dia ya, 1 kilo tepung gandum tu mungkin boleh dapat lebih kurang 15 doh. Cara nak buat adunan roti canai itu, untuk 1 kilo tepung gandum, kita campurkan dengan 1 cawan minyak. Dia banyak guna minyak, sebab tu tak boleh makan banyak. Kalau makan banyak nanti takut lemak-lemak nanti badan. Kemudian lebih kurang 7 sudu susu pekat. Susu pekat. Kemudian letakkan sedikit garam. Ya, sedikit garam. Kacau-kacau-kacau, dan kita letakkan air. Air secukupnya, jangan main sangat, nanti terlalu lembik. Sambil kita uli-uli tu kita rasa sampai adunan je lembut. Tapi kalau nak lagi lembut tepung tu, gunakan air suam-suam sikit. Maknanya tepung tadi tu, 1 kilo tu campurkan minyak 1 cawan, susu pekat ya, 7 sudu, garam sikit, lebih kurang 1 sudu garam lah. Kemudian kita gaul-gaul, siramkan air, air suam-suam sikit, jangan terlalu banyak. Kita uli-uli tepung tu sampai rasa-rasa dia dah mula padu sikit tu, kita uli lagi sampai je lembut. Sampai je lembut. Dah lembut tu, kemudian kita buat doh. Tengok video yang saya tunjuk dekat rumah kawan-kawan saya. Buat doh tu dia ada cara dia. Dah siap doh tu, kemudian kita siapkan satu besin besar berisi minyak. Minyak lagi, lebih kurang separuh besin tu lah. Kemudian pastikan doh tu kita susun dan tenggelam. Dia mesti tenggelam dalam minyak. Dia berendam. Doh roti canai itu mesti direndam semalaman lah dalam minyak, supaya dia lagi lembut, lagi sedap nak diuli nanti, lagi rasa lemak macam tu. Sebab tu tak boleh makan banyak kan. Itu cara saya dan isteri buat roti canai lah. Mungkin orang lain lain caranya. Esok paginya, doh roti canai yang dah rendam semalaman dalam minyak tadi tu kita keluarkan. Barulah kita bentukkan dia supaya menjadi besar. Kemudian kita tebarkan dia. Kita pusing-pusingkan dia, tepuk-tepuk dia besar. Letak lagi minyak. Kita buat dekat atas talam. Ataupun kalau kat Malaysia kita pakai dulang kan, dekat belakang kita guna bontot dulang tu. Bersihkan dulu bontot dulang tu. Kita buat tekan-tekan, pegang kat campak, tepuk lagi buka. Koyak sikit-sikit tak apa, buka besar. Okey, kemudian barulah kita bentukkan empat segi. Lepas tu masa nak goreng ya, nak letak bawang ke, nak telur ke, terpulang nak letak sardin ke ya. Okey, roti canai yang dah siap dekat kuali tu, angkat, letak atas bekas. Kemudian kita susun dia dalam 2-3 keping ke apa. Tepuk, bagi dia macam hancur-hancur sikit lah. Nanti mudah nak makan. Semasa mencanai doh roti canai yang dekat atas dulang tu, dekat belakang dulang tu, ya, pastikan jangan terlalu tebal, nipis sikit. Makin nipis, nanti hasilnya makin rangup, makin sedap. Kuah kari pun saya ajar juga. Mungkin kat video tu saya tak tunjuk. Kuah kari pun saya ajar juga ya. Gunakan serbuk kari. Dan nak buat kuah kacang dal, pastikan kacang dal tu direndam semalaman. Nak seronok lagi, kacang dal tu dah rendam semalaman, pagi esoknya kita mesin. Terpulang kalau nak halus-halus ataupun campur-campur halus dengan kasar. Kemudian kita tumis bawang semua sekali macam biasa kita nak masak kari. Masukkan rempah. Kemudian dah naik minyak. Dah naik minyak, kita masukkan santan, kita masukkan kuah kacang tu. Kita kacau lah, letak sikit garam, letak gula sikit apa semua. Nanti nak jadilah kari kacang dal. Terpulang kepada citarasa masing-masing. Tapi masa saya ajar, orang Sungai Duri buat tu memang seronok.
Semua happy tengok diorang happy. Sangat happy satu benda baru. Dan pertama kali makan tu memang nampak wajahnya tu ikhlas. Wow, sedapnya bang, sedapnya bang. Semua cakap sedap. Kami buat hampir 80 keping. Habis licin. Dan saya ada beritahu ke adik saya, khususnya Samsul. Sol, kau dah boleh jadikan ni sebagai satu perniagaan. Dah boleh buka roti canai Samsul dekat Pekan Sungai Duri. Sekurang-kurangnya adalah kelainan. Itu sahaja.